Sí, ok, gente. Gambé, ¿qué? No, kicap tu kena tuang dekat satu hati. Pakai nom punya tipot lah boleh? Tak. Tino marah hitam ni punya tipot. Nak punya tipot. Kita ambil order lah ni buat macam ni. Nanti kita buat asyik harap pun kita ambil gambar. Sampai ke? Macam pekat je kicap. Buat air kalau nak cair. Dia dah rekod mak cakap tu air. Mute kan lah.